Assalamualaikum. Selamat pagi. Apa khabar warga Farmasi Duyung? Saya Hazil Nisan. Hari ini saya just nak share review produk iaitu susu Ensure campur Gorma. Ha, boleh ke tak? Tak boleh. Okey. So, sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih kepada sahabat yang sempat melihat saya. Boleh like dan share. Sebab apa? Supaya share dekat wall masing-masing supaya jika tajuk ni bermanfaat kepada tuan-puan, tuan-puan boleh ambil. Okey. So, hari ni saya percaya hari terakhir sebelum kita menyambut Ramadan. InsyaAllah esok semua umat Islam akan menyambut Ramadan Mubarak, kan? Okey, tapi Ramadan kali ni orang kata Ramadan yang sangat diingatilah. Sebab apa? Sebab Ramadan yang semasa musim COVID-19. Okey, benda yang orang kata first time yang berlaku dalam kehidupan kita. So, nak tak nak kita kena hadapi, kita senang cerita menghidupkan Ramadan ini dengan menghidupkan amalan-amalan di rumah masing-masing ataupun di mana sahaja tempat kita berada, betul? Kebiasaan, benda yang tak biasa sebab kebiasaan yang kita tahu ialah Ramadan ni dia penuh dengan orang kata ramai umat Islam dekat masjid, dekat surau-surau, pasal adanya. Dia sinonim, betul kan? Ramadan ni dia sinonim dengan pazar Ramadan, so dan juga dengan orang kata pakaian-pakaian yang dijahit oleh ibu oleh ibu untuk menyambut Syawal. Tapi Ramadan kali ni kita sangat terkesan sebab benda ni first time. Tapi tak apa, senang cerita kita redha, kita kena berlapang dada. Sebab apa? Sebab Ramadan tahun ni adalah agak sunyi dekat luar, tapi kitalah yang kena hidupkan. Orang kata hidupkan Ramadan tu dekat rumah masing-masing dengan cara mungkin lebih kepada penghayatan dengan orang kata peranan ayah sebagai imam kepada makmum-makmum, di mana makmum terdiri pada isteri dan juga anak-anak. Okay, insyaAllah kita menantikan Ramadan ini bersama-sama. So hari ni saya just nak share mengenai satu review produk yang saya boleh rasanya digunakan ataupun untuk menyambut Ramadan ni semasa sahur. Iaitu saya Ensure. Okay, Ensure susu Ensure Gold. So saya percaya ada sahabat-sahabat yang dah minum dan juga yang belum minum tu saya nak cerita dia punya kebaikan. Okay, saya suka nak share. Satu lagi, kalau Ramadan ni dia sinonim dengan korma. So korma tu kita sedia maklum, korma adalah salah satu Quranic fruit. Maksudnya makanan-makanan yang disebut di dalam Al-Quran, iaitu korma, buah korma tu sendiri, kan? Sebab apa? Sebab korma tu kita percaya dia banyak mineral, dia ada banyak serat dan juga dia memberi tenaga segera kepada kita yang bakal berpuasa, kan? Okey, ditambah lagi saya suka nak share Ensure ni sebab apa? Sebab dia dia dah lengkap dah. Okey, yang first kali manfaat yang boleh dapat daripada susu Ensure ni, saya straightforward iaitu susu Ensure ni. Susu Ensure ni dia terdiri daripada protein, protein baik iaitu daripada whey protein, daripada susu lembu. Lepas tu dia adalah terdiri daripada 28 mineral yang terdiri daripada vitamin A, mineral dan juga multivitamin, vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin B complex dan juga mineral yang membantu orang kata unsur-unsur surih yang diperlukan oleh badan kita. Dan juga dia juga mengandungi minyak sayuran yang berasaskan daripada tumbuhan yang ada omega 3. So senang cerita, kalau tuan-puan sewaktu sahur, okey, yang ini kita sebenarnya cadangkan untuk 18 tahun dan ke atas. Tidak dicadangkan untuk bawah 18 tahun. 18 tahun dan ke atas. Cara nak bancuh dia senang sahaja. Tuan-puan ambil satu cawan 200 ml air suam, cedok 6 skor, 6 skor godak dah boleh nikmati dah. Senang cerita, susu, lepas tu
makan dengan korma pun boleh, ataupun rendamkan korma yang kita dah buang biji dia tu pun boleh. Dah insyaAllah dia akan memberi kesan kenyang kepada kita, insyaAllah untuk meneruskan ibadah puasa. So senang cerita, saya nak recommend sangat susu and sugar ni untuk tuan-puan boleh cuba sewaktu sahur, insyaAllah pada esok pagi. Okay, so tu satu, itu yang pertama. Dan juga susu ni dia ada juga lagi golongan lain yang boleh mendapat manfaat daripada susu ni. Antaranya ialah, okay, yang first ialah untuk mereka yang bagi untuk berpuasa, sebab dia akan bagi tenaga. Dan satu cawan satu cawan jika tuan-puan buat susu, air susu ni, dia menghasilkan atau memberi 262 kilokalori. InsyaAllah dia cukup dan juga bagi rasa kenyang. Itu satu. Dan juga golongan lain, siapa lagi boleh mendapat manfaat daripada susu ni, ialah mereka yang baru pulih daripada hospital. Sebab saya percaya, contohnya bagi pesakit-pesakit bekas pesakit COVID, jika tuan-puan tiada selera makan, tuan-puan boleh consider untuk minum susu ni juga, satu hari dua kali. Supaya apa? Supaya membekalkan tenaga dan juga memberikan kesan selera makan lah. Sebab saya percaya bila dengkap, insyaAllah kita punya selera makan pun terbuka lah. Itu yang kedua. Dan juga dia memberi kesan pemulihan. Sebab saya percaya kebiasaan orang yang baru balik daripada hospital ni, kadang-kadang dia punya sel-sel dalam badan dia masih lagi lemah, masih ada yang tercedera. Jadi dengan khasiat ada dalam susu ni, insyaAllah masalah kecederaan sel-sel ataupun pembentukan sel-sel mati tu akan akan cubalah untuk pulih. Pulih dengan cepat. Okay? Itu, so manfaat yang orang yang mendapat manfaat daripada susu ni ialah mereka yang baru balik daripada hospital. Itu golongan yang kedua. Dan juga boleh juga diminum oleh para atlet. Para atlet negara di mana yang memerlukan, macam contohnya sprinter, footballer yang memerlukan tenaga yang banyak untuk ni bersukan pun dicadangkan untuk minum susu ni. Okay. So itu sajalah saya nak share perkongsian pada pagi ini. Sebenarnya Ensure ni dia sekarang ni didatangkan dalam dua saiz. Ada yang saiz kecil, 10 kecil, 400 gram, dan ini saiz besar, 850 gram. Okey, so benda yang saya pegang ni ialah Ensure Vanilla. Tuan-tuan boleh tengok Ensure Vanilla. Dia sebenarnya banyak dah. Okay. So, ni syarikat ni dia dah sediakan banyak perisa. Perisa tambahan, contohnya yang ni perisa green tea. Perisa green tea ada rasa macam teh-teh sikit kan. Pun bagus. Ataupun siapa yang tak suka sangat macam bau susu tu, ada perisa wheat gandum. Dan yang terbaru saya dapat tahu ada satu lagi perisa tambahan, iaitu perisa kopi. Yang ini untuk penggemar kopi. Okey, so saya rasa itu saja saya nak share. Jika tuan-puan ada sebarang pertanyaan, tuan-puan boleh komen di bawah, ataupun sebarang info-info yang maklumat lanjut yang tuan-puan perlukan, boleh saja. Nanti insyaAllah saya ataupun tim customer service kami akan jawab. Dan suka saya nak war-warkan dekat sini, insyaAllah Farmasi Duyung akan beroperasi mulai esok, 1 Ramadan. Kami buka di semua outlet pada pukul 9 pagi hingga 6 petang. Itu ialah first Ramadan, awal Ramadan. Dan hari kedua dan seterusnya kita akan buka pada 8.30 pagi sehingga 6.30 untuk semua outlet Gemencih, Serkam dan juga Duyung HQ. Dan pada hari Ahad sahaja kami beroperasi dari pukul 9 pagi hingga 4 petang untuk dua outlet, iaitu Gemencih dan juga HQ Duyung. Okey, tu satu. Satu lagi, insyaAllah saya suka nak wawarkan kat sini, delivery service kita pun masih berjalan. Abang Rider pun dah setuju nak, orang kata, nak memberikan perkhidmatan semasa bulan puasa. So tuan-puan yang ada kekangan untuk keluar tu, boleh je membuat pesanan ubat-ubatan ataupun suplemen melalui tim kami. InsyaAllah delivery service akan diteruskan. Dan yang ketiga,
Kami juga menyediakan perkhidmatan pembelian melalui Shopee. Tuan-puan type sahaja Farmasi Duyuk, insyaAllah tuan-puan jumpa kami dekat Shopee. Dekat situ pun tuan-puan boleh membuat pesanan ataupun pembelian. InsyaAllah kami akan bantu macam mana tuan-puan untuk mendapatkan bekalan. Selagi orang kata internet ada, ada aplikasi, tuan-puan boleh je membuat pesanan dengan kami. Okey? So, rasa itu sahaja info yang saya nak cerita pada pagi ini. Semoga saya doakan tuan-puan sihat, selamat dan kepada umat Islam, sahabat-sahabat saya, ahli keluarga yang kita tak dapat nak jumpa, dekat sini je jumpa. Ha? Saya doakan selamat berpuasalah kepada semua dan juga semua kita, semua tabah dalam menghadapi orang kata ujian semasa COVID-19 ni. Kita doakan sama-sama supaya penularan COVID-19 ni mudah berakhir dan kita dapat jumpa semula. Memang orang kata rindu dengan ahli keluarga, dengan sahabat-sahabat anda, nak gelak-gelak, nak borak-borak. Tapi orang kata tak dapat nak berjumpa secara nyata, dapat jumpa dekat alam maya macam ni pun jadilah, kan? Okey, itu sahaja. Terima kasih kerana menonton. Ingat, anda sihat, kami gembira. Assalamualaikum.